Okey, dan sekarang ni pula adalah satu set racing Kriss yang kita boleh lihat dekat sini, bosku. Memang menarik gila punya, bosku. Memang lazat, bosku, dengan kombinasi. Okey, kombinasi yang ada di sini. Dengan bermodalkan lingkungan 500 lebih ke 600, tuan-tuan boleh merasakan satu set racing yang menginzalkan ni. Ia memang padu, memang ia memang lazat, bosku. Memang pengsan berdiri. Hai guys, hari ni kami nak menunjukkan merchandise terbaru kami daripada YouTube Wan Rizwan. Rice and biasa. Tuan-tuan dan puan, kepada yang berminat untuk merchandise kami, boleh terus kontak kami. Support daripada tuan-tuan dan puan akan menyebabkan kami lebih bersemangat untuk memproducekan video-video baru di dalam YouTube channel kami. Okey? So tuan-tuan dan puan, jangan lupa juga, okey, untuk stay tune dengan YouTube channel kami kerana banyak lagi giveaway yang kita akan buat pada masa hadapan. Jom kita tengok video kita selepas ini. Okey, dan sekarang ni pula adalah satu set racing Kriss yang kita boleh lihat dekat sini, bosku. Memang menarik gila punya, bosku. Memang lazat, bosku, dengan kombinasi. Okey, kombinasi yang ada di sini. Dengan bermodalkan lingkungan 500 lebih ke 600, tuan-tuan boleh merasakan satu set racing yang menginzalkan ni. Ia memang padu, memang ia memang lazat, bosku. Memang pengsan berdiri. Spek 57 blok jenis pistol semi-dome beserta dengan head saiz 2428. Head block dipadukan brand Furious One. Memang terbaik, material sangat kemas dan cantik. Dan blok didatangkan sekali satu set piston pin, ring dan juga klik. Memang padu, bosku. Sistem carburetor NSR 150 bersaiz 28mm di situ. Memang padu meletup dengan sistem pengapian. Coil plug daripada Terbaik CDS pada plug GTC memang akan support dengan baik dalam kebakaran untuk menghasilkan pembakaran sempurna lepas kita upgrade spek yang cantik macam ni. Dan diberikan gasket yang bersaiz blok tersebut 57mm dan sistem clutch untuk nak tarik dia tu menggunakan clutch plate racing Kevlar, spring clutch cozy dan juga gasket bahagian clutch. Memang terbaik, satu kombinasi yang sangat terbaik yang customer kita akan pasti dia akan puas hati dengan set racing seperti ini. Terbaik, bosku. Assalamualaikum dan selamat pagi, petang dan malam lah kepada rakan setia YouTube channel Wan Rizwan lah. So, tuan-tuan dan puan yang saya kasih sekalian, apa khabar tuan-tuan dan puan di sana? Saya harap tuan-tuan dan puan berada dalam keadaan sihat sejahtera seperti sedia kala. Walaupun kita dalam musim pandemik, tapi pastikan tuan-tuan dan puan jaga kesihatan, mengikuti segala SOP supaya kita dapat mencegah atau menjauhi wabak penyakit yang tidak diingini. Tuan-tuan dan puan, yang pertama di sini dekat dalam kamera, ini adalah carburetor SPADA Dash 24mm. Dash 24mm carburetor ni adalah untuk universal. Okey, tapi jenis kunci 2 tapak skru lah. Carburetor ni sekarang kalau tuan-tuan dan puan nak tahu, okey, stoknya okey, SPADA masih keluarkan banyak. Jadi sementara stok banyak, rebutlah peluang kerana kita ready stok dan tiada harga kenaikan untuk carburetor tersebut. Dan tuan-tuan, kita boleh nampak dekat sini adalah gasket top size 53W110 yang disertakan sekali dengan oil pump racing pada EFI. Oil pump ini boleh dimasukkan juga kepada W110. Mungkin disebabkan itulah customer pun order sekali dengan dia punya gasket top dia. Maksudnya owner ni saya pasti dia ingin masukkan kepada W110 kerana customer ini just order sahaja tanpa bagi tahu apa-apa pun dan dia terus order secara direct dekat kita punya Shopee. Baik tuan-tuan, kita boleh tengok dekat sini, ini adalah gasket top yang bersaiz 65mm untuk Kriss 110. Okey, dan kita pun ready stock brand daripada Ashoka.
Kemudian kita ada satu crankshaft yang selalu saya review, stronger character, Taikon punya brand, untuk EFI Dream yang telah dimodifikan Wave 125 kepada Dream dengan jet lagi stroke 2mm menggunakan bearing 6205. 6205 ni maksudnya tuan-tuan, kalau nak masuk ke EFI Dream kena tukar crankcase sebelah kanan masuk kelas 1. Kerana itu sahaja saiz yang sesuai untuk crankshaft ini. Tuan-tuan dan puan, yang ini pula adalah carburetor Apido yang telah diorder oleh customer kita juga, dan ini sebenarnya adalah customer kita daripada Lazada. Okey, jadi ini adalah jenis square top dan ini adalah yang bersaiz 28mm. Tuan-tuan puan, yang ini pula adalah kombinasi 2 dalam 1 lah saya boleh cakap dekat sini, tapi walaupun kombinasi 2 dalam 1, barang dia lain tak sama. So intake satu, intake universal UFO, okey. Dan juga di sebelah kanan dia itu adalah spring valve racing full race 1 untuk Legenda 110. Okey. Dua kombinasi yang bagus. Mungkin dia nak masuk carburetor NESA ataupun carburetor Powerjet. Mungkin itulah sebab dia ambil carburetor joint ni. Dan tuan-tuan puan, ini adalah carburetor Wave 125 yang bersaiz 22mm. Carburetor besar dekat dalam tu. Okey. So memang terbaik. Ini adalah customer kita juga yang order secara dekat dalam Shopee lah. Dan tuan-tuan puan, nampak tak SYS hand clutch ni, dan juga satu lagi di sana tu Okey, SYS hand clutch ni adalah untuk Modenas Kriss bosku. Untuk Modenas Kriss. Untuk pengetahuan tuan-tuan puan, sekarang ni disebabkan banyak sangat peminat cup cross, jadi stok untuk racing hand clutch set ataupun racing modify set clutch hand clutch set untuk Kriss 110 sangat-sangat limited. Untuk lain tak ada masalah, Wave 125, Wave 110, EFI Dream, Legenda 110, Legenda 115 fuel injection, semua tak ada masalah, semua ada stok. Tapi untuk Kriss terlalu famous menyebabkan stoknya kekurangan. Tuan-tuan dan puan, jom kita lihat pula dekat sana. Itu adalah kombinasi 3 dalam 1 serial Legenda 115 dengan coil dan juga plug racing. Untuk kali ini customer memilih kombinasi beserta dengan coil plug Apido. Dan jangan risau bosku, kita juga ada 3 jenis coil. Yang coil lainnya adalah coil Terbaik dan juga coil Umar Racing.